Sunnah yang kami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pagi ini kita dengan beberapa buah hadis mengenai solat berjemaah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita insyaallah. Anas bin Affan radhiyallahu anhu qul, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul" من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه berkata beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang menunaikan solat isyak dengan berjemaah seolah-olah dia berdiri beribadah separuh malam dan sesiapa yang menunaikan solat subuh dengan berjemaah seolah-olah dia bersolat sepanjang malam. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu berkata bahawa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang menunaikan solat Aisyah dengan berjemaah seolah-olah dia berdiri beribadah separuh malam, separuh malam. Dan sesiapa yang menunaikan solat subuh dengan berjemaah seolah-olah dia bersolat sepanjang malam. Anabi An Hurairah radhiyallahu anhu qala RA Qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna athqala salatin halal munafiqi salatul ansha wa salatul fajr Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya solat yang paling berat sesungguhnya solat yang paling berat bagi orang munafik ialah solat Aisyah dan solat subuh Sehingga Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya solat yang paling berat bagi orang munafik ialah solat Isya dan solat Subuh. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Walau ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilaih walau ya'lamuna ma fi fil atamati was subhi la tauhuma walau habwan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sekiranya manusia mengetahui kelebihan pergi ke masjid untuk solat zuhur pada waktu panas tengah hari maka mereka pasti akan berlari-lari untuk pergi Sekiranya mereka mengetahui kelebihan solat Aisyah dan subuh Pasti mereka akan pergi ke masjid untuk menunaikan kedua-dua solat itu walaupun dengan merangkak disebabkan sesuatu penyakit. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sekiranya manusia mengetahui kelebihan pergi ke masjid untuk solat zuhur dan pada waktu panas tengah hari, maka pasti mereka akan berlari-lari untuk pergi." sekiranya mereka mengetahui kelebihan solat isyak dan subuh pasti mereka akan pergi ke masjid untuk menunaikan kedua-dua solat itu walaupun dengan merangkak disebabkan sesuatu penyakit <coughs> An abi bakrah radhiyallahu anhu qala qa qa rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sallaa subha fi jama'atin fawafi fi, fi fawafi dhimmatillah faman akhfara dhimmatillah kabbahullahu finnar liwajihih Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang menunaikan solat subuh dengan berjemaah maka dia berada dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa ta'ala Sesiapa yang menganiaya orang yang telah dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala maka Allah akan mencampaknya ke dalam neraka dalam keadaan terlangkup Sayyidina Abu Bakrah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang menunaikan solat subuh dengan berjemaah maka dia berada di dalam pemeliharaan Allah Sesiapa yang menganiaya orang yang telah dipelihara oleh Allah maka Allah akan mencampaknya ke dalam neraka dalam keadaan terlangkup An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala RA قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى لله اربعين يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءة براءة من النار وبراءة من النفاق سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه بركته رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسب Sesiapa yang bersolah secara berjemaah selama 40 hari dengan ikhlas serta mendapat takbiratul ula maka akan ditentukan untuknya dua kelepasan pertama kelepasan daripada neraka kedua kelepasan daripada sifat nifaq munafik Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang bersolah secara berjemaah Selama 40 hari dengan ikhlas Serta mendapat takbiratul ula Maka akan ditentukan untuknya dua kelebihan Pertama, kelepa dua kelepasan Akan ditentu untuknya dua kelepasan Yang pertama, kelepasan daripada neraka Dan yang kedua, kelepasan daripada sifat munafik. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد حممت أن آمر فتيتي فيجمع حزما من حطب ثم آتي قوما يصلون في بيوتهم ليست بهم عله فأحرقها عليهم سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه كان ورسول رسول الله صلى الله عليه وسلم سبد Saya ingin sekali menyuruh pemuda-pemuda mengumpulkan kayu-kayu api Kemudian saya pergi kepada orang-orang yang bersolah di rumah-rumah mereka Tanpa sebarang uzur Lalu membakar rumah-rumah mereka bersama mereka sekali Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda saya ingin sekali menyuruh pemuda-pemuda mengumpulkan kayu-kayu api Kemudian saya pergi kepada orang-orang yang bersolah di rumah-rumah mereka tanpa sebarang uzur Lalu membakar rumah-rumah mereka bersama-sama mereka di dalamnya sekali InsyaAllah kita telah dengar beberapa buah hadis mengenai kelebihan solah berjemaah Mudah-mudahan Allah bagi kita taufik untuk datang berjemaah di masjid, di surau dan sekarang ni kita telah dibenarkan untuk solat berjemaah di surau dan masjid dengan bilangan yang ramai. Jadi kita ambil kesempatannya. Han takut-takut nanti ke depan tak dapat lagi. Kita apa rugilah. Yang Allah dah bagi kesempatan kita untuk datang berjemaah, datang kita datang ramai-ramai untuk memakmurkan masjid allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita dapat kelebihan-kelebihan yang Allah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan. Ya Allah, Allah telah janji pada kita. Dan mudah-mudahan bermanfaat untuk kita, dapat kita amal dan kita sampaikan insya-Allah. Subhanallah bihamdihi subhanallah. Assalamualaikum.